Umum mengetahui Datuk Alif Syukri memiliki perwatakan yang ceria dan gila-gila, terutamanya apabila muncul di TV atau media sosial. Namun kini usahawan kosmetik itu berkata dia menyimpan hasrat untuk berubah ke arah kebaikan selepas didatangi seseorang sejak kebelakangan ini. Sebenarnya dalam masa 3 bulan ni, saya didatangi satu perasaan yang orang ni suruh bagi tahu saya, suruh cool down, suruh down to earth, suruh jangan terlalu ke depan dengan dunia hiburan. Orang tu siapa? Saya tak tahu. Oh, Datuk rasa je. Saya rasa. Okay. So tiba-tiba satu malam dalam pukul 2 pagi saya sembahyang dan saya menangis dan saya rasa saya perlu kurangkan daripada membuat benda-benda yang kurang baik, dan saya nak mendekatkan diri saya kepada Allah, dan saya merasakan umur saya dah tua dan saya tak boleh forever macam ni. Apa yang anda tengok dekat TV, saya menglenyar, saya menggelinjang, itu saya tak sanggup nak tengok saya sendiri. Masyarakat nak tengok saya menggedik, nak tengok saya menggelenyar, hakikatnya saya tak boleh. Tapi saya terpaksa buat dan saya rasa saya tak tahu apa yang saya nak cari dalam dunia ni. Saya tak tahu, kadang-kadang saya ke kiri, kadang-kadang saya tak tahu saya nak cari apa. Ini kita boleh katakan sebagai Datuk rasa tertekan ataupun Datuk sesat dalam diri Datuk sendiri? Dalam industri kosmetik saya dah 10 tahun. Boleh dikatakan berjuta-juta yang saya dah spend. Dan sampai satu tahap saya dah tak rasa seronok keluar TV. Bukan saya kata saya tak nak keluar TV, tapi saya rasa saya perlu lebih ke arah kebaikan. Sebab sebelum ni saya terlalu hanyut dengan keseronokan. Saya rasa macam happy. Saya tak kata saya nak jadi ustaz ya. Tapi saya rasa kehidupan saya sudah ada segala-galanya, tapi saya kosong. Saya harap masyarakat boleh terima Alif Syukri yang baru. Okay. Datuk Seri cakap nak berubah. Datuk Seri nak berubah jadi apa sebenarnya? Memang tak nak keluar TV dah ke? Ataupun Datuk Seri memang nak senyap daripada media sosial, di mana kita tahu sumber mata pencarian tu apabila orang dekat dengan Datuk Seri, itulah mungkin sumber mata pencariannya. Lebih kepada dunia korporat. Dan kalau boleh saya tak nak mengeksposkan diri saya keluar dah. So saya rasa nekatlah ni. Saya sedang mencari. Okay. Tetapi tidak berjumpa. Sebab dunia kosmetik adalah punca pendapatan utama saya. Tetapi saya tak berjumpa dan saya tak tahu sampai bila muka saya boleh tegang. Saya tak tahu sampai bila muka saya masih laku. Saya tak nak hanyut dengan duit yang mengikat saya. Dan saya takut mati dalam keadaan yang begitu mengejarkan dunia.